iaitu isu keuangan, matematik keuangan atau perbankan. Apabila perbankan Islam diperkenalkan, ketua pengarah Bank Islam pada masa itu, Dr. Halim, pensyarah UKM juga pada masa itu, menyatakan bahawa kerana ramai yang tidak puas hati dengan perjalanan perbankan Islam ini, menyatakan bahawa sudah tentu ayam disembelih boleh jadi lebih mahal daripada ayam tak sembelih. Tapi kita orang Islam mesti beli ayam sembelih. Dia merujuk kepada ada unsur-unsur ketidakadilan, unsur-unsur kezaliman lagi yang ada dalam perbankan Islam. Dan yang semakin lama semakin ramai orang-orang Islam kita sendiri mempersoalkan perbankan Islam ini kerana kezaliman yang masih mengatasi daripada perbankan biasa, sehingga ada mengatakan bahawa Bank Islam ini seolah seperti menyembelih babi. Maaf saya terpaksa menggunakan istilah itu. Semua ini sebenarnya memberi dorongan kepada kumpulan saya untuk menyelidik pengurusan keuangan Islam ini. Didapati bahawa, ya, kami dapati bahawa masalah besar yang dihadapi oleh umat dalam soal perbankan Islam ini ialah masalah mendapat matematik baru. Sebab Bank Islam yang dikatakan Bank Islam sekarang, yang barunya, unsur barunya ialah niat, bukan lagi pinjaman wang, tapi niat untuk jual beli dan sebagainya. Bila dilaksanakan, matematik yang digunakan masih lagi matematik bunga, istilah saya untuk interest matematik. Matematik bunga ini memang paling hebat, amat-amat hebat. Tapi rupa-rupanya kalau kita cuba fikirkan, unsur yang penting dalam perbankan Islam ini ialah mudharabah. Adakah wujud matematik mudharabah? Dan kami dapati bahawa matematik mudharabah ini belum ada. Jadi kalau kita nak mengadakan pengurusan perbankan Islam yang lebih adil, kita terpaksa menggunakan rumus baru yang berasaskan kepada matematik mudharabah. Dan matematik mudharabah ini sudah pun kumpulan saya berjaya mewujudkannya dan membuktikan bahawa memang mereka yang berurusan dengan perbankan Islam menggunakan matematik mudharabah ini kurang dizalimi berbanding dengan matematik bunga yang dipakai dalam perbankan Islam sekarang. Jadi saya ingin mengusulkan kepada Yang Maha Berhormat supaya melihat rumus baru ini dan mungkin dipertimbangkan untuk dilaksanakan bagi menggantikan rumus perbankan yang ada sekarang yang diamalkan dalam perbankan Islam.